Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yang berusaha, pengurusi dan jawatan kuasa masjid, Al-Fadil Imam dan Bilal yang bertugas, para pemimpin masyarakat, para asatizah, para pendidik dan seluruh ahli jemaah muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang saya kasihi dan saya hormati sekalian. Pertamanya, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan petunjuk serta inayah daripadanya, Allah memuliakan kita semua dengan nikmat iman dan Islam. Dengan kasih sayangnya kita dipanjangkan usia dan dikurniakan kesihatan yang baik, dan saat ini kita dapat meneruskan majlis ilmu yang merupakan taman-taman syurga, majlis yang amat disukai oleh para malaikat, dan malaikat berdamping dengan orang-orang yang sedang menuntut ilmu serta mendoakan rahmat dan keampunan bagi orang-orang yang sedang menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan orang-orang yang mendapat rahmat Allah dan keampunan di sisinya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah pada subuh yang berbahagia ini kita akan sambung pengajian tafsir kita, yang mana kita masih lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 212. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina lilladzina kafarul hayatud dunya wa yaskharuna minal ladzina amanu walladzina ittaqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Maksudnya, kehidupan dunia dan kemewahannya diperhiaskan, yakni dijadikan amat indah pada pandangan orang-orang kafir, sehingga mereka berlagak sombong dan memandang rendah kepada orang-orang yang beriman. Padahal orang-orang yang bertakwa dengan imannya itu lebih tinggi martabatnya daripada mereka yang kafir itu pada hari kiamat kelak. Dan ingatlah Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya dengan tidak terkira menurut undang-undang dan peraturannya. Pada mulanya manusia itu ialah umat yang satu.
yakni menurut agama Allah yang satu. Tetapi setelah mereka berselisihan, maka Allah mengutuskan Nabi-Nabi sebagai pemberi khabar gembira kepada orang-orang yang beriman dengan balasan syurga, dan memberi amaran kepada orang-orang yang ingkar dengan balasan azab neraka. Dan Allah menurunkan bersama Nabi-Nabi itu kitab-kitab suci yang mengandungi keterangan-keterangan yang benar untuk menjalankan hukum di antara manusia mengenai apa yang mereka perselisihkan. Dan sebenarnya tidak ada yang melakukan perselisihan melainkan orang-orang yang telah diberikan kepada mereka kitab suci yang tersebut, iaitu sesudah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang jelas nyata. Mereka berselisih semata-mata kerana hasad dengki sesama sendiri. Maka Allah memberikan petunjuk kepada orang-orang yang beriman ke arah kebenaran yang diperselisihkan oleh mereka yang derhaka itu dengan izinnya, dan Allah sentiasa memberi petunjuk hidayahnya kepada sesiapa yang dikehendakinya pada jalan yang betul dan lurus menurut undang-undang dan peraturannya. Adakah patut kamu menyangka bahawa kamu akan masuk syurga, padahal belum sampai kepada kamu ujian dan dugaan seperti yang telah berlaku kepada orang-orang yang terdahulu daripada kamu? Mereka telah ditimpa kepapaan, yakni kemusnahan harta benda dan serangan penyakit, serta digoncangkan oleh ancaman bahaya dan musuh ke atas mereka, sehinggalah mereka berkata kepada Rasul dan orang-orang yang beriman yang ada besertanya, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ketahuilah sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat, asalkan kamu bersabar dan berpegang teguh kepada agama Allah. Surah Al-Baqarah ayat 212 hingga 214. Ayat yang kita baca pada pagi ini masih lagi berkait dengan ayat yang lalu, yang mengaitkan perihal golongan ahli kitab, orang-orang Yahudi, sikap dan perangai mereka setelah mereka sudah mendapat nikmat kebenaran petunjuk Allah. Dalam keadaan mereka mendapat petunjuk ataupun mendapat panduan dalam kehidupan, tetapi mereka mengkufuri nikmat Allah dengan tidak beramal dengan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Bahkan yang paling malangnya ialah mereka menentang dan mempersenda-sendakan panduan ataupun petunjuk yang Allah Ta'ala kurniakan kepada mereka. Bagaimana ayat yang lalu, mereka telah pun Allah ceritakan sikap mereka. Mereka sanggup menukarkan nikmat petunjuk yang Allah beri kepada mereka dengan kekufuran dan juga kekafiran sikap dan perangai mereka, sehingga Allah Subhanahu wa taala memberi ancaman yang jelas, tidak lain dan tidak bukan, iaitulah ancaman azab neraka Allah yang tidak terperi sakitnya. Walaupun hal ini Allah ceritakan mengenai mereka, golongan ahli kitab ataupun orang-orang Yahudi ini, namun di sana kaedah ulama mengguna pakai al-ibratu bi'umumin lafzi la bi khususis sabab. Iktibar dan pengajaran diambil daripada lafaz yang umum, bukan sebab yang khusus. Walaupun turun ayat ini khusus menceritakan perihal mereka, orang-orang ahli kitab yang meninggalkan petunjuk, tetapi juga menjadi pedoman dan pengajaran umum kepada kita selaku umat yang akhir ini yang membaca kisah mereka ini, supaya kita tidak mengulangi kesilapan yang sama, agar kita juga tidak melakukan kesilapan itu sehingga membawa kemurkaan Allah ke atas kita. Maka inilah antara kelebihan Al-Quran sebagai mukjizat. Bukan hanya mukjizat untuk dijadikan hujah mematahkan
ataupun menundukkan keegoan bangsa Arab di zaman Nabi SAW. Namun ianya juga merupakan mukjizat ilmu, sehingga membimbing kehidupan umat Nabi SAW sehinggalah kepada hari akhirat, sehinggalah kepada berlakunya kiamat. Maka inilah kelebihan Al-Quran, dan Allah Ta'ala sendiri menyatakan hudan linnas, menjadi petunjuk kepada manusia. Hudan lil muttaqin, menjadi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Justru apabila kita merujuk kepada panduan Al-Quran, maka dia menjadi panduan dan petunjuk kepada kehidupan kita. Inilah jalan yang membawa kepada keselamatan, jalan yang membawa kepada kesejahteraan, bukan hanya di dunia, termasuklah kehidupan kita pada hari akhirat. Maka begitulah ukurannya pada ayat 212 yang kita baca sebentar tadi. Allah Ta'ala masih lagi mengaitkan bagaimana sikap mereka yang sudah jauh menyimpang daripada jalan petunjuk Allah Ta'ala, sehingga mereka ini merasakan apa yang mereka lakukan itu suatu kebanggaan. Sehingga Allah Ta'ala menyatakan zuyyina lillazina kafarul hayatud dunya. Allah Ta'ala jadikan kehidupan dunia dan kemewahannya serta perhiasannya amat indah, ataupun amat menarik dan juga amat menyeronokkan. Nisbah kepada pandangan orang-orang yang kafir, orang-orang yang ingkar kepada perintah Allah Ta'ala. Kafir secara terang-terangan, yakni murtad, tidak beriman kepada petunjuk Allah ataupun tidak mengabdikan diri kepada Allah, maupun kafir di sini merangkumi sudah mendapat petunjuk tetapi mengabaikan petunjuk, meninggalkan ajaran petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Maka mereka ini berada pada kedudukan tertipu dan terpedaya dengan keindahan dunia, perhiasan dunia, sehingga mereka merasakan dunia inilah syurga, merasakan inilah dunia tempat kehidupan yang selama-lamanya. Sebagaimana sabda An-Nabi SAW daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyatakan bahawa Rasulullah bersabda, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni adalah penjara bagi orang beriman dan syurga bagi orang kafir. Maka begitulah orang-orang yang kafir, yang hatinya sudah jauh lari daripada fitrah kebenaran petunjuk ini, maka mereka merasakan dunia inilah syurga. Dunia lah segala-galanya kehidupan. Apa sahaja yang dia nak memenuhi runtunan nafsu, dia buat je. Tak kira halal haram dah. Tak kira dosa pahala. Tak kira dah masuk syurga ke masuk neraka ke. Waktu nombor 2 kira. Sebab tak berlaku lagi, dia kata. Wak penting hadap depan dulu ni. Hadap kehidupan yang sekarang ni dulu. Mana yang menyenangkan, menyeronokkan nafsunya, hak itulah dia ikut. Inilah sifat orang kafir. Mereka berada pada tipu daya dunia yang menjadikan mereka itu menempah kecelakaan. Sehingga apabila yang Allah haramkan, ada yang sanggup halalkan. Kalau di kalangan mereka musyrik yang menyembah patung-patung, yang menyembah selain Allah, maka itu tak apalah, moga dah dia dalam keadaan tak dapat hidayah lagi. Malangnya ialah di kalangan yang sudah mendapat petunjuk kebenaran, tahu halal haram, tahu dosa pahala, tebang juga buat. Allah Ta'ala kata haram judi itu, dia kata tak apa, ada permit, dia kata. Allah Ta'ala kata arak itu haram, dia kata ada permit, tak apa. Allah Ta'ala kata zina itu haram, tak apa, ada permit, dapat kelulusan buat. Maka inilah antara contoh orang yang sudah tahu haram tapi menghalalkan yang haram. Maka menjadikan mereka itu lama kelamaan jiwa dan hati mereka itu dititik oleh tumpukan-tumpukan hitam. Dosa-dosa yang mereka lakukan itu sehingga menjadikan hati mereka makin keras, makin keras. Keras di sini bukan keras zat batu itu. Keras di sini ialah makin jauh meninggalkan petunjuk, makin lari panduan dan jalan petunjuk yang Allah kurniakan kepada mereka. Bahkan mereka menjadi degil, menjadi bebal, menjadi keras hati mereka. Sehingga Allah Ta'ala pun mendedahkan bagaimana ayat-ayat yang lalu. Allah Ta'ala kata apa dia? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Bila mereka dah dihinggap penyakit nifak, melakukan perbuatan fasik,
Lalu hati mereka itu dilihat sebagai hati yang berpenyakit. Kemudian bila mana mereka tidak mengubati penyakit hati itu, makin bertambah sakit hati mereka. Sakit di sini tak berhajat pada rawatan doktor, kena suntikan vaksin ke apa, kena bahan Panadol ke, obat-obat demam ke, tak ada. Sakit di sini, sakit ialah sakit mereka ni telah pun menempah kecelakaan Allah. Sakit dalam hati mereka ni ialah sakit yang menjadikan mereka ini angkuh dan sombong dengan melakukan dosa, melakukan maksiat. Takabur dia, sebagaimana iblis takabur, melakukan kesilapannya, tidak menunduk, tidak memberi ketaatan terhadap perintah Allah supaya memberi penghormatan kepada Nabi Adam AS. Bila Allah Ta'ala kata usjudu li Adam, maka iblis kata apa dia? Iblis sifat dia aba wastakbara, dia enggan untuk mematuhi perintah Allah, lalu takabur dia. Bukan hanya takabur, wa kana minal kafirin, termasuklah dia daripada golongan yang kafir. Maka begitulah ukuran kepada orang-orang yang mendapat bimbingan petunjuk, yang mendapat panduan jelasnya halal haram, tiba-tiba sombong dia, takabur dia tak mau pakai hak halal, nak pakai hak haram juga. Lalu mereka inilah golongan yang mewarisi sifat iblis. Maka itulah yang Allah dedahkan perangai ahli kitab, orang-orang Yahudi, supaya menjadi pedoman kepada kita. Bahkan yang paling malangnya pula ialah bukan hanya mereka engkar kepada perintah Allah dan meninggalkan perintah Allah, mereka juga telah pun merasa sombong dan angkuh mereka dengan merendah-rendahkan orang-orang beriman. Mereka mempelekehkan orang-orang yang beriman. Sebab itu Allah Ta'ala menyebut wa yaskharuna minal ladzina amanu. Mereka pandang sebelah mata je pada orang beriman. Mereka tengok dengan penuh hina kepada orang beriman. Macam mana maksud dia? Bila tengok orang beriman ni juruh, kalau orang bahasa mudah kat skema lah, luruh benda sungguh, taat sungguh perintah Tuhan, kata. Kan nyusah, sikit-sikit haram, sikit-sikit tak boleh, sikit-sikit dosa, dah mana seronok kita? Dia mari buah tu. Lalu dia mempelekehkan orang beriman, mempelekehkan dengan mengatakan apa dia? Memandang rendah kepada orang yang beriman dengan mengatakan kamu ni saja buat susah diri kamu, ikat diri kamu dengan peraturan sangat. Susah rimah, sikit-sikit tak boleh haram. Nak minum arak tak boleh, nak berjudi tak boleh, nak berzina tak boleh, nak curi tak boleh. Kenapa tak boleh? Dia bilang tak boleh, hak boleh banyak lagi. Ni pesen manusia ni. Pesen manusia begitulah. Dia bilang hak payah, dia bilang hak tak boleh. Sedangkan hak boleh, hak halal ni banyak sangat Allah Ta'ala beri. Tapi bahasa jenis manusia bila dicari buah tu, maknanya apa? Menggambarkan dan menzahirkan dirinya takabur seperti iblis tadi. Sombong dia, angkuh dia. Sehingga Allah Ta'ala mengatakan orang-orang yang beriman itu wallazina taqaw fawqahum yaumal qiyamah. Orang-orang yang beriman, yang bertakwa itu hakikatnya pada hari kiamat kelak mereka berada pada martabat dan kedudukan yang tertinggi, yang mulia. Sebab apa? Allah tidak sia-siakan ketaatan mereka itu. Allah tidak sia-siakan kejujuran, keluhuran iman mereka itu. Di atas mentaati apa yang Allah haramkan, mereka ikut sungguh. Mereka tak buat. Walaupun kehendak mereka ada, naluri mereka ada, keinginan nafsu tu ada, tapi bila Allah Ta'ala kata haram, maka dia pun ikutlah. Tak boleh nak buat guna. Itu perintah, itu arahan Allah. Bila Allah Ta'ala kata halal, kita ambillah yang halal. Maka Allah tidak sia-siakan perbuatan mereka itu. Bahkan bukan hanya bersifat keinginan nafsu mereka untuk mengecapi nikmat dunia itu, tetapi juga kekuatan iman mereka itu dalam menjaga kekuatan iman itu dalam berhadapan menegakkan kebenaran. Contoh, bila berada pada jalan kebenaran, akan berhadapan dengan penentangan, dengan golongan yang batil. Tengok zaman Nabi SAW khususnya, para sahabat yang ikut Nabi, yang beriman dengan ajaran Nabi, apa yang mereka lalui? Kesulitan, payah. Ikut Muhammad ni boleh sakit, boleh celaka. Tak? Nisbah pada orang musyrikin, orang jahiliah kata, mu ikut Muhammad ni boleh benda, nyusah ke diri, mu ada harta molek-molek ada, mu ada keluarga molek-molek ada, akhirnya keluarga pulaukan kamu. Mu ada harta, akhirnya orang tak layan kamu. Mu ada nega-nega, orang boikot negamu.
Sebab apa mengikut Muhammad? Mengikut ajaran Muhammad, sebab apa? Itulah yang berlaku kepada generasi awal umat Islam. Bila ikut Nabi, ada di kalangan sahabat hok kaya raya jadi miskin. Mus'ab bin Umair, siapa tak kenal? Pemuda yang dilihat keturunan bangsawan, kacak, lagi dilihat kehidupannya mewah. Dia naik kuda hok paling mahal. Kalau kereta kat Ferrari lah. Kalau bila pakai baju import, kain import. Tak ada hak buatan made in Mekah, made in luar belaka. Yaman, dulu Yaman pengeluar pakaian kain yang masyhur dulu suatu ketika. Bila dikenakan minyak wangi, jalan sekilometer bau gi wangi yang dia. Nak ke bawah bahannya minyak wangi. Kalau kita kat Paris, minyak wangi Paris, mahal ni daripada Paris. Maknanya Mus'ab bin Umair ni begitulah keadaan dia. Waktu dia sebelum masuk Islam, sebelum ikut Nabi, sebelum beriman dengan ajaran Nabi. Tapi bila beriman dengan ajaran Nabi, apa yang berlaku? Ibunya, adik-beradiknya, begitu je keluarganya memulaukan dia. Bahkan kalau ikut pada kedudukannya, dia ni calon ketua kabilah keluarga dia. Akhir sekali bila dia ikut ajaran Nabi, mak dia semua keluarga dia kata apa? Mu tak layak. Bukan hanya tak layak, dia diikat tangan kaki, diseret dengan kuda pula, pusing kota Mekah. Sambil ahli keluarga dia ikut belakang, cemuh ke dia. Masa anak derhaka, bahasa anak jahat, macam-macam dia kata. Maka ni lagi dahsyat ujian bila nak ikut kebenaran. Kita zaman hari ni tak sampai tahap tu, kadang-kadang kena kain batik, kain plekat dulu semambu habis dulu. Tak maknanya. Kemudian advance sikit, pada kain batik boleh 300. Berang kenapa panggil dulu. Tak maknanya. Akhirnya tak nampak dah benda betul. Ikut nampak madiyah, kebendaan saja, material saja. Maka begitulah ujian. Akhir sekali orang hak keliling, hak yang jenis iman tak kuat, dia kata bodoh mu ikut, nyusah ke dirimu je. Begitulah hakikat dia. Itu maksud dia. Orang kafir tadi dia rasa bangga, dia buat dosa, dia berada menyokong di pihak kebatilan, dia kata dia hebat. Aku boleh projek aja. Aku duduk sama-sama popok ni, aku boleh projek saja, dia kata. Aku boleh imbuhan pula, aku boleh pitih pula maknanya. Mu ikut tegakkan Islam, ikut ke ulama, ikut ke serba-serbi tak boleh. Sikit-sikit takbir, sikit-sikit hukum Islam, sikit-sikit hukum Islam. Dia mai buah tu parak selalu. Jadi nyakit macam ayat ni. Bila mereka tidak mahu bersama dengan menegakkan kebenaran, mereka sudah meletakkan dunia ni sebagai syurga, berbanding akhirat adalah merupakan syurga yang hakiki. Maka akhirnya orang-orang yang demikian Allah tidak sia-siakan. Allah angkat darjat mereka, Allah tinggikan kedudukan mereka, sebagaimana yang Allah nyatakan fauqahum yaumal qiyamah, mereka akan dimuliakan Allah mengatasi orang-orang yang kafir tadi pada hari kiamat. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Dan ingatlah Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya tidak terkira menurut undang-undang dan peraturannya. Maknanya mengikut apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Sebab Allah Ta'ala yang memiliki alam semesta ini. Allah dialah yang kita semua baca dalam sembahyang kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Di sini menunjukkan Allah yang mengatasi segala-galanya. Dia mentadbir sekalian alam. Mana ada planet-planet alam cakrawala ni yang ditadbir oleh orang lain, melainkan Allah Ta'ala saja. Tapi bila manusia dia lupa diri, dia lupa yang Allah yang mentadbir alam ini. Dia lupa yang Allah Ta'ala yang menentukan peraturan ini, sebab dia yang milik alam ini. Ibarat kata kita ni tupang rumah orang. Tuan rumah ni lah yang milik mutlak ke atas hak rumah dia. Dia nak buat peraturan apa? Mu masuk rumah aku, kena cabut selipar, jangan pakai kasut, jangan pakai selipar. Kita buat gang pakai selipar, kononnya barat sangat kita ni, Eropah sangat kita ni. Duduk negara Eropah lama sangat, bawa budaya Eropah masuk rumah, pakai kasut, pakai selipar. Tuan rumah kata tak boleh, selipar duduk luar. Tak biar, aku nak masuk kau. Nak khabar bangganya aku ni duduk UK lama, contoh duduk US lama, bawa budaya bodoh tu. Akhirnya tuan rumah kata, mu ni bahasa babi, pambak kamu. Dah tu orang. Orang marah-marah kata aku perambak kamu. Sama duduk sini duduk kat lain, cari rumah lain. Dah. Tapi Allah Taala tak sampai tahap tu. Kita gong wasagong kita ni
Gong kita tak mau ikut peraturan dia, Allah tak perambat kita keluar pada alam semesta ni. Bahkan kena molek gagah pula, sihat walafiat pula. Kena molek kaya raya pula. Tak, contoh pokok yang kafir atas muka bumi ni. Allah Ta'ala izinkan atas fitrah kehidupan manusia ini, peraturan dan kehidupan manusia yang Allah Ta'ala jadikan aturan sunnah kehidupan ini apa dia? Tak kira siapa, Islam ke, kafir ke, beriman ke, tak beriman ke, bila dia hidup memenuhi fitrah peraturan hidup, maksudnya apa? Bila dia berusaha, dia dapat. Dia bekerja kuat, dia dapat apa yang dia buat. Tak? Sama ada kafir ke, Islam ke, kalau dia kerja kuat, dapat rezeki dia. Menunjukkan Allah itu apa dia? Ar-Rahman, pemurah. Allah tak berkira dengan makhluk dia. Beriman ke tak beriman makhluk dia, bila makhluk tadi buat ikut aturan sunnah kehidupan manusia itu, dia berusaha, dia dapat. Tak? Kalau kita tak berusaha, tak dapat. Nak makan nasi pun kena ada usaha. Tak? Kena tak nak beras dulu, nak nasi dulu. Dah bila masak nasi, dah nasi jadi comel dah, masak dari nasi, dia tak ada kenyang tiba-tiba pakai niat je, nasi masuk dah. Makan nasi ni niat. Sedara. Ada tak? Kena ada usaha lagi. Kena berbuh dalam pinggang, kena gaul dengan kuah, makan dengan lauk pauk pula, sumbat dalam mulut. Barulah capai matlamat nak kenyang tu. Tu pun belum capai lagi tak telang. Tak, ada orang buh dalam mulut nasi, dia tak telang, ada. Tak. Allah tak izinkan lagi. Proses lain comel dah. Gaul-gaul nasi boleh dah, comel dah. Masuk dalam mulut, yang telang. Tak. Pahit mulut ke, ataupun sakit tekak ke, tak kenyang juga maknanya. Ataupun senang balik, rangai mulut ngak dah ni, nak gigit dah kekal dah, pun nyatu. Bukan rezeki kita dah tu maknanya. Maknanya begitulah apabila aturan kehidupan manusia ni Allah tentukan, bila berusaha dia dapat. Sama ada beriman ke tak beriman ke, Islam ke tak Islam ke, maka mereka akan dapat. Maka sebab itulah Allah Ta'ala kata apa dia? Wallahu yarzuqu man yasha'. Allah lah yang memberi rezeki kepada siapa yang dia kehendakinya, sama ada beriman ke tak beriman, semua. Itu aturan Allah Ta'ala. Namun di sanalah ada sedikit perbezaannya dalam bab rezeki tadi, berkat ke tak berkat. Tak. Kalau dia ambil bahagian rezeki nak dikecak atas dunia, maka dapat belaka. Kafir ke Islam ke dapat belaka. Bezanya pula berkat ke tak berkat. Kalau bahagian dunia dia dapat usaha, kekayaan, tapi pada jalan yang batil, riba, rasuah, ambil hak orang, menindas hak orang, pada zahir mata nampak macam banyak piti, kaya, tapi berkatnya tidak ada. Ataupun daripada hasil penipuan, berkatnya tidak ada. Itu beza dia. Maka sebab itulah dalam hal ini Allah Ta'ala kata apa? Sesungguhnya dialah yang menguasai dan mengatasi segala-galanya. Dan di sinilah Allah Ta'ala pun menyatakan bahawa dialah yang memiliki alam semesta ini di samping menguasai hari pembalasan. Maka itulah kedudukan pada ayat 212 ini. Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyatakan bagaimana hakikat ketuhanan dan keesaan Allah, di samping Allah mendedahkan bagaimana sikap golongan yang lupa diri di kalangan hamba-Nya, lalu mengingkari perintah Allah, mengkufuri nikmat Allah, sehingga mereka membanggakan diri mereka itu dengan mempelekehkan orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, sehingga mengatakan orang-orang yang bertakwa ini adalah golongan yang bodoh, yang merugikan diri mereka sendiri. Sedangkan di sisi Allah, orang yang bertakwa ini diangkat kemuliaan, diangkat darjat mereka, mendapat kemuliaan pada hari akhirat. Kana an-nasu ummatan wahidah fab'atsallahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fihi. Pada mulanya manusia itu ialah umat yang satu, menurut agama Allah yang satu. Tetapi setelah mereka berselisihan, maka Allah mengutuskan nabi-nabi sebagai pemberi khabar gembira kepada orang yang beriman dengan balasan syurga, dan memberi amaran kepada orang-orang yang ingkar dengan balasan azab neraka. Ayat ini Allah Ta'ala mendedahkan hakikat bahawa manusia pada asalnya mendapat satu nikmat agama yang satu.
Bermula dengan Nabi Adam alaihissalam, diciptakan Allah dan dihantar ke alam dunia. Maka disitulah bermulanya kehidupan manusia berteraskan kepada hukum mengabdikan diri kepada Allah, ataupun wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, memenuhi perintah Allah Taala dengan mengabdikan diri kepada Allah, dengan menjadi hamba kepada Allah. Dan Nabi Adam menyeru kepada tauhid, menyeru kepada pengesaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Namun begitulah hakikatnya, yang dimaksudkan kanan nasu ummatan wahidah adalah manusia itu pada awalnya, pada hakikatnya adalah menurut agama yang satu, agama Hanif, agama yang mengesakan Allah, iaitulah Islam, menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala, agama yang suci. Tetapi setelah mereka berselisihan, Allah mendedahkan kepada kita melalui ayat ini bahawa yang menjadikan kerosakan hidup manusia itu tidak lain adalah disebabkan perselisihan. Bagaimana timbul dan munculnya perselisihan? Kebangkitan itu datang daripada nafsu syahwat, keinginan manusia, yang sudah pun diserahkan kepada apa dia? Bisikan godaan syaitan. Kita sedia maklum peristiwa Nabi Adam alaihissalam apabila sudah tersalah laku dengan lupa arahan Allah supaya tidak menghampiri satu pohon yang Allah Ta'ala larang. Wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Di alam syurga sana, di awal Nabi Adam diciptakan, selepas diajarkan ilmu, diajarkan berkenaan dengan perkara yang sepatutnya dilakukan, lalu Nabi Adam diperintahkan Allah, jangan hampir satu pohon ini. Kalau kamu dekat pohon ini, kamu termasuk di kalangan orang yang zalim. Disitulah bermulanya godaan syaitan iblis kepada Nabi Adam, sehingga akhirnya Nabi Adam terpedaya dengan tipu iblis dan menyebabkan sabit kepada apa dia? Allah perintahkan Nabi Adam, fa'azallahumasyaitanu anha. Allah Ta'ala kata, disebabkan mu ni telah digelincirkan oleh tipu daya syaitan iblis itu, sabit kamu dihantar ke muka dunia. Bermula situlah Nabi Adam memulakan tanggungjawabnya sebagai Nabi dengan menghidupkan syariat Allah, ataupun menghidupkan kepatuhan terhadap perintah Allah Ta'ala. Termasuklah mengabdikan diri kepada Allah, mengesakan diri kepada Allah Ta'ala. Sehingga anak dia, anak-anak Nabi Adam ni termasuklah kepada semua, termasuk kita pada hari ini. Namun dengan itulah kedudukan manusia mengabdikan diri kepada Allah, itulah Islam yang disampaikan Nabi Adam AS. Kemudian berselisih banyak sebab apa? Syaitan, iblis tadi, dia dah berjanji dengan Allah Ta'ala dalam pada itu untuk menyesatkan Adam dan anak cucunya, dan Allah izinkan kecuali golongan yang sedikit. Siapa dia? Golongan yang beriman, yang bertakwa kepada Allah. Maka sebab itulah kita dibimbing Allah melalui wahyu dan nabi-nabi. Bermulanya diturunkan wahyu dan ataupun kaitan penurunan wahyu dan diutuskan nabi-nabi sebab selepas pada Nabi Adam itu manusia berlakunya perselisihan, pertumpahan darah, termasuklah pertumpahan darah. Maka Allah mengutuskan nabi sebagai pemberi khabar gembira. Iaitulah bagi yang mentaati perintah Allah, khabar gembira mereka ialah balasan syurga, dan memberi ancaman dan amaran berkenaan dengan neraka apabila mereka melakukan kemungkaran ataupun mengingkari ayat-ayat Allah, maka mereka diancam dengan balasan azab neraka. Dan Allah menurunkan bersama nabi-nabi itu kitab suci yang mengandungi keterangan-keterangan yang benar, sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut juga berkenaan dengan diutuskan Nabi Muhammad dan Al-Quran itu, iaitulah dengan membawa kebenaran. Termasuklah syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan diturunkan padanya Al-Quran yang menjadi petunjuk kepada manusia. Padanya keterangan-keterangan mengenai petunjuk, dan padanya keterangan-keterangan yang membezakan di antara yang hak dan juga dengan yang batil. Di sinilah perkaitannya dengan ayat ini, bagaimana Allah Ta'ala mengutuskan nabi-nabi dengan kitab-kitab suci. Sebelum Nabi Muhammad diturunkan Al-Quran. Sebelum Nabi Muhammad diutuskan Nabi Isa
diturunkan kitab Injil. Sebelum Nabi Isa diutuskan Nabi Musa, dikurniakan Taurah kepadanya. Begitulah Zabur diturunkan, diutuskan Nabi Daud alaihissalam. Dan begitulah sebelumnya diturunkan suhuf, lembaran-lembaran, termasuklah Nabi Ibrahim dan juga nabi-nabi yang selepasnya sama juga diturunkan lembaran-lembaran. Untuk apa dia? Membimbing dan memandu kehidupan manusia, dengan menyatakan di sana ada keterangan yang benar yang membezakan di antara yang hak dan juga yang batil. Maka di situlah maksud kepada kedudukan ayat ini, sehingga untuk menjalankan hukum di antara manusia dengan apa yang mereka perselisihkan. Bila Quran ataupun wahyu Allah Ta'ala turun adalah untuk menyelesaikan perselisihan manusia. Sebagaimana juga pada ayat yang Allah Ta'ala nyatakan, ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul. Wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan taatlah kamu kepada ulil amri, pemimpin dilantik dari kalangan kamu. Sekiranya berlaku perselisihan, fa in tanaza'tum, jika berlakunya perselisihan sesama kamu, farudduhu ila Allah, hendaklah kamu kembali kepada Allah. Maksudnya apa? Kembali kepada kitab suci Al-Quran. Nisbah kita Al-Quran, petunjuk yang Allah Ta'ala turunkan. War Rasul, yakni Rasul, Nabi. Namun zaman kita sudah tidak ada Nabi, melainkan ajaran Nabi yang sampai kepada kita, Al-Hadis. Maka itu fungsi bagaimana yang dinyatakan dengan Al-Quran dan petunjuk wahyu Allah Ta'ala tadi serta ajaran Nabi tadi adalah kunci kepada nak selesai perselisihan kehidupan manusia itu. Maka sebab itulah kalau kehidupan kita pada hari ini mengalami persengketaan, perbalahan, permusuhan, tak ada lain jalan yang terbaik kembali kepada Al-Quran, kembali kepada As-Sunnah. Hak tu yang terbaik. Tak usah pakailah ideologi tu, ideologi ni, semua mengarut belaka. Mu nak bawa sekular, semua tidak membawa kepada jalan penyelesaian. Mu nak bawa kapitalisme, semua tak selesai masalah. Nak bawa liberalisme pun tak selesai. Adanya kekurangannya. Sebab apa? Dia buatan pemikiran manusia, bukannya datang daripada Allah Ta'ala. Hak mari daripada Allah Ta'ala inilah yang ada kesempurnaan, yang akan capai jalan penyelesaian. Maka itulah yang menjadi sepatutnya ukuran kepada kita di zaman kita mutaakhir ini, dalam keadaan kita melihat sendiri sejarah dan kronologi kehidupan kita di Malaysia ini, menjadikan satu kedudukan apabila manusia ataupun orang Islam kita meninggalkan petunjuk Al-Quran, maka balah kita bukan sikit, puluh-puluh tahun, berpuluh tahun, macam pok-pok Aus dan Khazraj, berpuluh tahun, beratus tahun ada riwayat mengatakan balah. Sebab apa? Sebab ikut nafsu syahwat mereka. Namun begitulah ukuran kepada kita. Bila kita duk balah, duk tegur, duk apa, mana jalan yang terbaik? Kembali kepada Quran, kembali kepada sunnah. Itulah kunci kepada kesatuan dan penyatuan manusia, agar mereka itu berada pada bimbingan Allah dan petunjuk daripada Allah. Maka sebab itulah fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fih. Allah Ta'ala kata, bila mu kembali kepada kitab suci Allah, maknanya apa dia? Allah Ta'ala kata, sesungguhnya sesudah datang kepada mereka keterangan yang jelas, menjadikan orang-orang yang beriman itu mendapat petunjuk kebenaran yang diperselisihkan oleh mereka itu. Mereka akan dapat selesai masalah. Sebab Allah Ta'ala bagi satu persatu jalan penyelesaian melalui pula huraian para Nabi, termasuk Nabi Muhammad SAW, membimbing kita dengan ajaran baginda, memberi kaedah-kaedah dalam menyelesaikan masalah perselisihan sama kita ini, yang buat melakukan kesilapan dan sebagainya. Dan Allah sentiasa memberi petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya ke jalan yang betul dan lurus menurut peraturan dan undang-undangnya. Di sinilah satu bentuk jaminan daripada Allah. Sekiranya kita para makhluknya, para hambanya kembali kepada petunjuknya, maka insya-Allah kita akan mendapat bimbingan Allah Ta'ala. Di samping kita akan mendapat suatu nikmat
jalan yang lurus dalam kehidupan kita. Maknanya di samping kita dapat keseronokan, kesejahteraan, hidup kita diberkati Allah Ta'ala, hidup kita dinaungi rahmat Allah Ta'ala. Hak jadi huru-hara, hak jadi kita tak tenang ni sebab orang Islam tinggalkan petunjuk kebenaran. Hak tu je lah. Mari COVID-19 pun sebab orang Islam tinggalkan petunjuk kebenaran. Tidak laksanakan perkara yang baik. Banyak buat mungkar. Disko, pak kelab malam, nyanyi joget, buat zalim tu, ambil riba dalam kehidupan, ambil rasuah dalam kehidupan, tindah orang tu, tindah orang ni. Itu yang jadikan kehidupan manusia itu sempit dan ditimpakan apa dia, kecelakaan oleh Allah Ta'ala. Maka nak selamat, ikut Quran, ikut hadis. Maka kita akan dapat pemanduan hidup yang lurus, di samping mendapat keberkatan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya mengitu sekadarnya, dan 2 ayat dulu untuk pagi yang berbagi ni. Nak masuk ayat ketiga 214 ni mungkin panjang pula, jam pun dah 7 pagi. Mudah-mudahan dengan 2 ayat yang kita tafsirkan pada pagi ni dapat memberi pencerahan dan kefahaman serta keyakinan kita Islamlah sebagai jalan penyelesaian dalam kehidupan kita, dan Allah dan Rasul lah tempat sebaik-baiknya untuk kita rujuk, untuk kita kembali kepadanya demi mencapai kemuliaan di dunia dan juga pada hari akhirat, insya-Allah. Maka itulah sekadarnya daripada saya. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang atas kelemahan diri saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'a'in la yusma'. Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Kami berlindung denganmu ya Allah daripada hati yang tidak khusyuk. Kami berlindung denganmu ya Allah daripada nafsu yang tak pernah puas dengan nikmat duniamu. Dan kami berlindung denganmu ya Allah daripada doa yang tidak didengari olehmu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.